Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Yang saya hormati Barisan Pesyarah Pembimbing bagi program Ijazah Sarjana Pedagogi PISP Institut Pendidikan Guru Kampus Pendidikan Teknik serta rakan-rakan seperjuangan sekalian. Nama saya Hairi Izwan bin Muhammad Bidin dari kelas PISP 3 di bawah bimbingan pensyarah penyelia saya iaitu Dr. Azrai bin Azmi akan membentangkan projek penyelidikan pendidikan saya yang bertajuk kaedah pengajaran dan komitmen guru-guru sekolah rendah di daerah Wadison. Baiklah. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati. Pertama sekali, saya akan menerangkan tentang pernyataan masalah bagi kajian penyelidikan saya ini. Seperti yang kita sedia maklum, dalam era pendidikan abad ke-21, pelaksanaan pendekatan pembelajaran abad ke-21 (PAK21) semakin diberi penekanan dalam sistem pendidikan Malaysia menurut sumber Kementerian Pendidikan Malaysia tahun 2023. Salah satu strategi utama yang diterapkan ialah kaedah didik hibur dan pengajaran terbeza yang bertujuan meningkatkan keterlibatan pelajar serta memperkayakan pengalaman pembelajaran mereka. Menurut Tomlinson 2021 dan G2020. Kajian terdahulu menunjukkan bahawa kejayaan pelaksanaan PAK21 sangat bergantung kepada komitmen guru menurut Mayer dan Allen tahun 2020. Namun, Timbul beberapa masalah. Antaranya ialah pertama, tahap pelaksanaannya dalam kalangan guru masih menghadapi cabaran yang signifikan. Yang kedua, terdapat beberapa cabaran utama yang menghalang guru daripada menerapkan kaedah ini secara optimum. Antaranya ialah kurangnya latihan profesional beban kerja yang tinggi serta tahap penerimaan guru terhadap pedagogi inovatif menurut sumber Azman ITAL 2022 dan Fauzi dan Rahman 2021. Selain itu juga, menurut kajian Muhammad Zain dan Syafi tahun 2023, Komitmen guru boleh diperkukuhkan sekiranya mereka diberikan sokongan latihan yang mencukupi serta mempunyai kefahaman yang jelas mengenai manfaat sesuatu perubahan. Faktor iklim sekolah dan kepimpinan pentadbiran juga memainkan peranan penting dalam membentuk komitmen guru terhadap pengajaran inovatif menurut Monet dan Syuib tahun 2023. Maka bagi memastikan kejayaan pelaksanaan PAK, PAK 21, kajian ini akan meneliti bagaimana kombinasi antara didik hibur dan pengajaran terbeza dalam PAK 21 mempengaruhi tahap komitmen guru-guru sekolah rendah di daerah Port Dickson. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan objektif kajian. Terdapat lima objektif kajian yang telah dikenal pasti. Pertama, mengenal pasti tahap pelaksanaan kaedah pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Port Dickson dari aspek pendekatan didik hibur, pengajaran terbeza dan pengajaran abad ke-21. Kedua, mengenal pasti tahap komitmen guru-guru sekolah rendah di daerah Port Dickson melaksanakan pengajaran dari dimensi efektif, normatif dan penerusan. Ketiga, menentukan hubungan antara pelaksanaan kaedah pengajaran dan komitmen melaksanakan pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Woodson. Keempat, menentukan perbezaan pelaksanaan kaedah pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Woodson berdasarkan pengalaman kerja. Dan yang kelima, menentukan perbezaan komitmen guru-guru sekolah rendah di daerah Port Dickson melaksanakan pengajaran berdasarkan pengalaman kerja. Setelah kita mengenal pasti objektif kajian, seterusnya kita akan pergi kepada persoalan kajian. Kajian ini akan menjawab persoalan-persoalan yang berikut. Pertama, apakah tahap pelaksanaan kaedah pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Kodikson dari aspek pendekatan didik hibur, pengajaran terbeza dan pengajaran abad ke-21? Kedua, apakah tahap komitmen guru-guru sekolah rendah di daerah Kodikson melaksanakan pengajaran dari dimensi efektif, normatif dan penerusan? Ketiga, apakah Adakah terdapat hubungan antara pelaksanaan kaedah pengajaran dan komitmen melaksanakan pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Edison? Keempat, adakah terdapat perbezaan pelaksanaan kaedah pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Edison berdasarkan pengalaman kerja? Kelima, adakah terdapat perbezaan komitmen guru-guru sekolah rendah di daerah Podisn melaksanakan pengajaran berdasarkan pengalaman kerja. Setelah kita telah mengenal pasti objektif kajian dan persoalan kajian, seterusnya kita akan mengemukakan hipotesis kajian. Kajian ini mengemukakan hipotesis null seperti berikut. H null 1 tidak terdapat hubungan yang signifikan antara pelaksanaan kaedah pengajaran dan komitmen melaksanakan pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Port Dixon. H null yang kedua tidak terdapat perbezaan yang signifikan terhadap pelaksanaan kaedah pengajaran guru-guru sekolah rendah di daerah Woodson berdasarkan pengalaman kerja dan echnal yang ketiga tidak terdapat perbezaan yang signifikan terhadap komitmen guru-guru sekolah rendah di daerah Woodson melaksanakan pengajaran berdasarkan pengalaman kerja mereka Seterusnya saya akan menerangkan tentang skop dan batasan dalam kajian ini Pertama, skop. Kajian ini memfokuskan kepada guru-guru sekolah rendah di Port Dickson, Negeri Sembilan yang terlibat dalam pelaksanaan PAK21. Kedua, kajian ini juga meneliti hubungan antara penggunaan didik hibur dan pengajaran terbeza dalam PAK21 dengan tahap komitmen guru berdasarkan tiga dimensi utama komitmen organisasi. Ketiga, Responden terdiri daripada guru yang mempunyai pengalaman dalam mengaplikasikan strategi pengajaran ini dalam bilik darjah. Dan kebiasaannya, guru-guru ini sudah mempunyai pengalaman lebih daripada 5 tahun ke atas mengajar di sekolah. Seterusnya, saya akan menerangkan batasan dalam kajian ini. Kajian ini hanya tertumpu kepada satu daerah sahaja iaitu daerah Port Dickson Negeri Sembilan dan hasilnya mungkin tidak dapat digeneralisasikan kepada semua guru di Malaysia. Kedua, kajian ini menggunakan pendekatan kuantitatif dengan soal selidik sebagai instrumen utama yang mana yang mungkin menghadkan pemahaman secara mendalam mengenai faktor kontekstual yang mempengaruhi komitmen guru di sekolah. Ketiga, kajian ini dijalankan secara bertempoh dan data yang diperoleh adalah penempuan di dalam tempoh berkenaan. Maka, sampel kajian adalah seramai 322 orang responden dalam kalangan guru-guru sekolah rendah di daerah Botdison. Justeru, dapatan kajian ini tidak boleh mewakili kesimpulan institusi lain kerana skop yang terhad. Itu antara skop dan batasan yang telah saya kenal pasti dalam kajian ini. Antara sumbangan yang telah saya kenal pasti dalam kajian yang saya jalankan ini Pertama, kajian ini diharapkan dapat membantu guru-guru memahami kesan penggunaan didik hibur dan pengajaran terbeza dalam meningkatkan tahap komitmen mereka terhadap profesion keguruan mereka. Kedua, kajian ini juga diharapkan dapat memberikan maklumat empirikal yang boleh digunakan untuk merancang latihan dan pembangunan profesional bagi guru di samping dapat membantu dalam rangka strategi untuk menyokong guru dalam mengadaptasi pendekatan pengajaran secara inovatif. Ketiga, hasil daripada dapatan data daripada kajian ini diharapkan dapat memberikan data dan bukti saintifik mengenai keberkesanan PK21 dalam meningkatkan komitmen guru yang boleh digunakan untuk memperbaiki dasar pendidikan dalam merangka kurikulum dan garis panduan latihan guru yang lebih berkesan. Dan yang terakhir, kajian ini diharapkan dapat memberi kepentingan kepada bidang akademik dalam menambah literatur sedia ada mengenai hubungan antara kaedah pengajaran inovatif dengan komitmen guru dan seterusnya dapat membantu mereka menyediakan asas untuk kajian lanjut mengenai faktor yang mempengaruhi keberkesanan strategi pengajaran abad ke-21. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan tentang pendekatan kajian yang telah saya gunakan. Pertama, kajian yang dijalankan ini berbentuk kajian tinjauan. Menurut Creswell dan John W. 2019 bahawa kajian tinjauan adalah satu kajian yang menghuraikan isu dan masalah dalam pelbagai perspektif terutamanya yang melibatkan sikap, pandangan, kepercayaan, perasaan, tingkah laku dan persepsi. Kedua, reka bentuk kajian adalah kuantitatif dengan menggunakan pendekatan deskriptif dan inferensi korelasi untuk mengkaji dan mengenal pasti berkaitan komitmen guru-guru di sekolah rendah di daerah Port Dickson Negeri Sembilan terhadap kaedah pengajaran mereka di sekolah. Ketiga, kaedah ini dipilih bagi memperoleh data empirikal tentang hubungan antara pendekatan pengajaran PK21 iaitu kaedah pengajaran didik hibur dan kaedah pengajaran terbeza dengan tahap komitmen guru sekolah rendah. Keempat, penggunaan soal selidik sebagai instrumen utama membolehkan pengumpulan data yang sistematik dan objektif. Tempoh kajian dan pengumpulan data dijalankan selama beberapa minggu bagi memastikan data terkini yang mencerminkan situasi semasa pengajaran di sekolah rendah di daerah Port Dickson. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang persempelan bagi kajian ini. Dalam kajian ini, guru-guru sekolah rendah di Port Dickson dipilih kerana lokasi ini berdekatan dengan tempat tinggal pengkaji. Oleh itu, hal ini bertepatan dengan faktor keuangan, keterbatasan masa dan juga tenaga diambil kira. Berdasarkan jumlah populasi di kawasan kajian yang dijalankan iaitu di daerah Port Dickson, Saiz sampel adalah ditentukan dengan merujuk kepada jadual penentu saiz sampel Krejci and Morgan 1970. Menurut Krejci and Morgan 1970, jika populasi berjumlah 1200 orang, maka sampel sekurang-kurangnya 291 orang akan dipilih. Borang soal selidik diedarkan kepada 300 orang guru iaitu melebihi jumlah populasi untuk menguatkan lagi hasil dapatan kajian. Ini bertujuan jika berlaku dapatan ataupun data-data ataupun borang soal selidik yang dikembalikan tidak cukup ataupun rosak. Baiklah, seterusnya saya akan menerangkan tentang tata cara instrumen kajian ini dijalankan. Instrumen kajian adalah salah satu keperluan untuk membantu penyelidik memperoleh maklumat bagi menghurai dan menjawab persoalan yang wujud dalam kajian. Dalam kajian ini, saya menggunakan soal selidik sebagai instrumen kajian. Soal selidik lebih mudah untuk mendapatkan dan diedarkan dengan cepat dan mudah dan boleh merangkumi kawasan yang lebih luas. Instrumen soal selidik telah dipilih kerana soal selidik lebih mudah dan fleksibel untuk jumlah responden dalam kuantiti yang besar. Secara umumnya, item dalam soal selidik bagi pengumpulan data kajian ini dibahagikan kepada tiga bahagian utama. Bahagian A iaitu tentang maklumat demografi responden seperti umur, jantina, pengalaman mengajar dan kelayakan akademik. Bahagian B, penggunaan pendekatan didik hibur dan pengajaran terbeza dalam PAK21 diukur menggunakan skala Likert 5 mata. Bahagian C, tahap komitmen guru berdasarkan tiga dimensi teori komitmen organisasi menurut Allen dan Mayer 1990. Dalam bahagian A dalam soal selidik bertujuan untuk mengumpulkan maklumat mengenai latar belakang responden. Responder mesti mengisi ruangan jawapan yang disediakan dengan menandakan right. Bahagian A mempunyai 3 item iaitu umur, jantina dan option. Bahagian B pula adalah untuk mengkaji penggunaan pendekatan didik dan pengajaran terbeza dalam PK21 dan diukur menggunakan skala Likert 5 mata. Bahagian ini mengandungi 20 item manakala bahagian C pula adalah untuk mengkaji komitmen guru berdasarkan tiga dimensi teori komitmen organisasi Allen dan Mayer 1990 yang mengandungi 20 item. Item-item dalam bahagian B dan C dibina berdasarkan soal selidik dari penyelidik terdahulu dan kemudiannya diubah suai mengikut kesesuaian definisi operasi kajian ini. Seterusnya ialah kajian rintis. Menurut Muhammad Najib, 1999, kajian rintis ini dijalankan untuk menentukan keboleh percayaan dan kesahan soal selidik kajian sebelum ditakbir. Kajian rintis ini dijalankan ke atas 30 orang responden yang terdiri daripada guru-guru sekolah rendah di sekolah saya sendiri. Guru-guru ini melibatkan guru-guru yang mengajar pelbagai jenis mata pelajaran di sekolah rendah. Bilangan responden ini memadai kerana menurut Cooper dan Schindler 2011, bilangan responden yang sesuai dalam kajian rintis adalah antara 25 hingga 100 orang dan disokong oleh Brooks 2010 mencadangkan bilangan minimum adalah seramai 30 orang responden. Responden yang telah menjawab soal selidik tidak dipanggil semula untuk sebagai responden untuk menjawab soalan kajian sebenar bagi mengelakkan berlakunya bias. Faktor lain untuk pemilihan responden sekolah rendah adalah kerana ia mempunyai nilai sepunya dan sampel kajian yang sama di mana kajian ini akan dijalankan di sekolah rendah di daerah Port Dickson. Oleh itu, proses pembetulan dan penambahbaikan dapat dijalankan dengan mudah sekiranya berlaku kerosakan pada instrumen dari segi bahasa maupun kandungan. Seterusnya ialah kesahan dan kebolehpercayaan bagi instrumen kajian ini. Bagi menyemak kesahan kandungan, konten validiti, instrumen soal selidik yang telah dibina, penyelidik akan memberikan kepada penyelia serta pakar rujuk bagi proses semakan untuk membuat sebarang penambahbaikan sekiranya perlu. Pemilihan panel pakar adalah terdiri daripada tiga orang pensyarah dari Institut Pendidikan Guru Kampus Pendidikan Teknik yang mempunyai pengalaman dan pengetahuan yang luas dalam bidang pendidikan. Selepas pakar membuat semakan, memberikan maklum balas serta komen terhadap item-item yang dimeda dalam soal selidik, secara langsung kesahan muka akan diperolehi. Sebelum instrumen ditakbir kepada responden, soal selidik perlu disahkan melalui proses mengukur kesahan dan keperoleh percayaan item. Proses ini sangat penting untuk memastikan ketepatan dan kejituan data yang diperoleh. Bekali kebolehpercayaan Alpha Crossback digunakan untuk mengukur tahap kebolehpercayaan item-item di dalam instrumen. Tahap kebolehpercayaan kajian dapat digunakan dengan merujuk kepada interprestasi nilai Alpha Crossback yang mempunyai julat di antara 0.00 sehingga 0.1. Seterusnya ialah penganalisisan data. Terdapat dua jenis statistik yang digunakan untuk menganalisis data dalam kajian iaitu statistik deskriptif dan statistik inferensi. Analisis deskriptif ialah statistik yang digunakan untuk menganalisis data dengan cara mendeskripsikan atau menggambarkan data yang telah terkumpul tanpa bermaksud membuat kesimpulan umum. Data statistik deskriptif melibatkan skala nominal seperti peratus dan kekerapan. Data ini digunakan dalam demografi responden di bahagian A. Bahagian B dan bahagian C pula menggunakan analisis deskriptif bagi mengenal pasti analisis korelasi Pearson iaitu untuk menentukan hubungan antara pendekatan kaedah pengajaran dan komitmen guru. Manakala analisis regresi berganda adalah untuk mengenal pasti sejauh mana didik hibur dan pengajaran terbeza mempengaruhi komitmen guru. Analisis deskriptif seperti mean, median dan mode untuk mengukur sukatan memusat dan sela, variance dan sisihan piawai untuk mengukur serakan data. Analisis inferensi dalam kajian ini iaitu korelasi person R dan ANOVA digunakan bagi mengukur perkaitan linear antara dua pemboleh ubah tidak bersandar iaitu skala interval dan skala skala nisbah untuk menentukan menunjukkan signifikan iaitu arah positif atau arah negatif antara penerapan kaedah pengajaran didik hibur dan pengajaran terbeza dalam PK21 dengan komitmen guru sebelum ujian statistik inferensi digunakan Data-data yang diperolehi terlebih dahulu akan diuji bagi mengenal pasti sama ada data bertaburan normal ataupun tidak. Dengan berakhirnya penerangan saya tentang penganalisisan data, maka tamatlah sudah penerangan tentang tajuk kajian saya pada kali ini. Siapa terima kasih saya ucapkan sekali lagi kepada pesyarah, pembimbing saya iaitu yang ia berbahagia Dr. Azra bin Azmi atas komitmen dan bimbingan yang tidak berbelah bahagi kepada saya. Dengan lafaz semua, saya akhiri per perbentangan saya dengan wabilai taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.